اللهو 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 الله اللهو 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 الله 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 السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa lahdatan min lisani yafkul qawli amma ba'd. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Anda bersama saya Ustaz Long bin Kecik dalam program tazkirah santai 5 minit. Anjuran Pertubuhan Kebajikan Asatiza Malaysia Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian pada saat detik dan waktu ini mari sama-sama kita fokus kepada satu tajuk yang ingin saya kongsikan iaitu hakikat kejayaan Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian. Semua kita inginkan kejayaan. Seorang raja, walaupun sudah menjadi raja, masih lagi merindui kejayaan dalam kehidupannya. Satu orang yang kaya, walaupun sudah ada kekayaan dalam kehidupannya, masih lagi inginkan kejayaan dalam hidupnya. Apatah lagi satu orang yang miskin, merindui kejayaan dalam kehidupan. Dan manusia mempunyai berbagai perspektif, berbagai takrifan, berbagai kefahaman tentang kejayaan. Ada manusia berfikir untuk berjaya, dia perlu ada harta yang banyak. Maka siang dan malam, pagi dan petang, dia akan berusaha untuk mendapatkan harta yang banyak. Kadang-kadang tanpa mengira halal dan haram. Tanpa mengira betul atau salah kaedah, cara ia mendapatkan harta itu. Ada orang berfikir untuk berjaya, dia perlu ada pangkat yang tinggi. Maka berusulah dia siang dan malam untuk mendapat pangkat. Walaupun kadang-kadang untuk mendapat pangkat itu, dia terpaksa memijak orang yang di bawah. Menolak orang yang di atas tuan kadang-kadang menzalimi orang di kiri dan di kanan. Sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian, Allah subhanahu wa ta'ala tidak meletakkan kerjaan manusia dalam harta, dalam pangkat, dalam kedudukan, dalam kelulusan. Kerana kalau Allah letakkan kerjaan manusia dalam harta, Maka Allah zalim. Sedangkan Allah maha adil. Di sisi Allah, orang yang berharta boleh berjaya. Di sisi Allah, orang yang berharta boleh gagal. Di sisi Allah, orang miskin boleh berjaya. Di sisi Allah, orang miskin boleh gagal. Orang yang punya pangkat kelulusan boleh berjaya. Dan mereka juga boleh gagal. Mereka yang tidak ada apa-apa dalam kehidupan. Tak ada harta, tak ada kelusan, tak ada pangkat. Boleh berjaya dan boleh gagal. Mengapa demikian? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kejayaan manusia ada di dalam ketaatan, di dalam ketakwaan. Irman Allah Subhanahu Wa Taala: min, min rajim. Faman zuhziha anin nar wa dikhilal jannah faqad pas. Mereka yang kami lepaskan daripada neraka. Mereka yang kami masukkan ke dalam syurga. Fakat pas. Mereka lah orang yang berjaya. Jadi orang yang berjaya si Allah SWT adalah orang yang semasa hidupnya berusaha untuk bagaimana besok di akhirat boleh masuk syurga dan tidak dalam neraka. Bagaimanakah caranya? Wa man yuti'illa wa rasula faqad fas fawzan Azima. Mereka yang taat Allah, mereka yang taat Rasulullah, faqad fas. Mereka lah orang yang berjaya. Fawzan Azima kejayaan yang sebenar. Justru itu tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian. Tidak kira siapa kita, sama ada kita orang kaya, sama ada kita orang miskin, sama ada kita orang berpangkat atau kita tidak ada pangkat. Sama ada kita orang berpelusan atau kita tidak ada pelusan. Maka hakikatnya itu adalah ujian. Orang yang kaya, Allah uji dengan kaya. Orang yang miskin, Allah uji dengan miskin. Ada orang kaya, dia di uji dengan kaya, dia berjaya. Bagaimana ke orang kaya itu berjaya ujian kekayaan? Bila dengan kekayaan, dia bertambah dekat dengan Allah. Tetapi kalau satu orang kaya, dengan kaya dia lupa Allah, maka dia orang kaya yang gagal di sisi Allah. Betul juga satu orang yang miskin. Bila Allah ujian dengan miskin, dia boleh berjaya di sisi Allah, dia boleh gagal di sisi Allah. Bila satu orang miskin itu berjaya, bila dengan miskin, dia masih mampu bina ketaatan, ketundukan, ketakwaan kepada Allah tetapi bila satu orang miskin dengan kemiskinan dia menjadi jauh daripada Allah dia lupa kepada Allah dia tak kisahkan kehidupan akhiratnya dan jadikan kemiskinan sebagai asbab untuk dia lupa Allah sebagai alasan untuk tidak taat pada Allah maka dia orang miskin yang gagal di sisi Allah di itu tuan-tuan dan puan-puan marilah marilah sama-sama kita menafaatkan kehidupan kita yang masih ada bagi hayat yang masih tinggal untuk sentiasa berusaha menjadi orang-orang yang berjaya dan berarti kata yang sebenarnya. Berjaya di dunia, berjaya di akhirat. Semoga Allah berikan ke kekuatan ke arah itu. Semoga kita jumpa lagi insyaAllah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga. Mohon maaf kalau salah silap serba berasa. Semoga jumpa lagi insyaAllah. Sekian. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah